memang mass kan tempat terbaik daripada D ke E. Nama saya Mani Baran, saya berasal dari Selangor. Nama anak saya Sashini, beliau bersekolah di SK Bukit Kemuning 2. Buat masa ini saya bertugas di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Seri Muda. Anak saya daftarkan di sini pada semasa beliau, semasa dia di tahun 6, pada bulan Jun, pada tahun lepas, Jun 2018. Okay, sebenarnya pada masa itu anak saya menghadapi masalah dalam subjek matematik. Jadi kebetulan saya berbincang dengan rakan saya, juga seorang cikgu di SMK Taman Seri Muda. Jadi beliau mencadangkan saya agar mendaftar di MathSketch sebab anak beliau pun didaftarkan di sini. Beliau mendapat skor yang bagus dalam UPSR dia. Jadi saya pun ikut jejaran nasihat beliau lah. Saya tidak berfikir panjang. Terus apabila beliau memaklumkan pada saya, dalam masa 2-3 hari saya terus datang pada Sabtu, saya ingat lagi, terus daftarkan Sashini di MathSketch. Seperti mana yang saya beritahu dulu, Sashini dia bila soalan-soalan yang berbentuk kebat ni dia agak bermasalah untuk menjawab. Dan pada masa itu markah pertengahan tahun dia memang sangat mengejutkan kami, saya dan isteri saya. Pada masa itu dia mendapat grade kalau tak silap D. Jadi memang mengejutkan kami dan kami pun terus berfikir ikhtiar macam mana nak buat sesuatu. Sebab sebelum ni markah dia selalunya dalam kategori B. Jadi apabila mendengar nasihat daripada kawan saya, jadi saya pun terus membawa beliau Sashini ke sini. Apa yang saya nampak ya, apabila beliau join MathSketch, minat dia untuk belajar maths ni memang agak luar biasa lah. Sebab sebelum ini memang dia kadang-kadang macam ada pelajar ni kadang-kadang malas untuk menjawab. Tapi bila join MathSketch ni, mungkin saya rasa teknik pengajaran cikgu yang menarik dan ada teknik-teknik yang mudah untuk pelajar faham. Jadi dia sentiasa mencuba soalan-soalan yang diberi melalui modul-modul yang diberi oleh pihak MathSketch. Jadi itu yang saya nampak. Dan apabila Sabtu Ahad je, dia akan takkan menunggu, kita tak perlu sebut, dia akan terus, "Pak, cepat hantar saya ke MathSketch." Itu yang biasa saya dengar selama 4 bulan lah. Sihat saya mudah lah. Kalau ingin melihat markah matematik untuk ada satu yang luar biasa, saya cadangkan memang MathSketch tempat terbaik untuk mereka menghantar anak mereka. Dan sebab itulah anak saya yang seorang lagi pun saya hantar juga ke MathSketch untuk tahun hadapan, untuk tahun 5. Jadi saya percayalah apabila hantar ke MathSketch, minat anak terhadap matematik akan bertambah. Jadi matematik ni dia banyak kepada minat, dan juga apabila pelajar dah mula seronok dengan subjek matematik, maka lebih mudah mereka untuk belajar subjek matematik ni. Hai, nama saya Sashini. Jom kawan di luar belajar dengan saya ke MathSketch.